Assalamu alaikum semua. Ini saya duduk di Patah Mekmah. Ini saya nak naik bukit Patah Mekmah. Okey, kerana bukit tu lebih tinggi ya. Payah nak naik sikit. Jom kita naik bukit. Okey, tiga. Dah. Apa tinggi ke bukit? Oh, sukar ke. Okey, tengok laut. Takut lah. Tinggi lah. Oh, tinggi lah ada. Kenapa sangat? Sini sangat. Sini sungai. Tinggi. Itu sungai. Itu laut. Jadi tu gua bukit. Okay.
Okey, setakat ni sahaja macam ni. Setakat ni sahaja video sahaja kan. Okey, assalamualaikum. Jangan lupa tekan lonceng, like dan subscribe. Bye.